Salam sejahtera. Jadi bertemu kembali di talian channel YouTube Ishak bin Ismail. Jadi syabas ya kepada semua subscribers dan bakal subscriber ya. Terima kasih ya kerana ada minat dan ada ya satu kepayaan untuk menjana ya wang bagi kita lah. Jadi salam sejahtera juga diucapkan kepada ya pesakit-pesakit ya yang berada di Hospital Seri Manjung ya. Terima kasih semua ya. Ha, jadi berehat-rehatlah di hospital dengan tenang. Ingatlah ya. Kesembuhan itu jangan dipaksa. Makanlah ubat. Ikutlah rasa. Ha, ingatlah kadang-kadang ada ubat yang sesuai, kadang-kadang tidak sesuai. Jadi tolong-tolonglah memberitahu kepada pihak doktor. Kita tidak boleh berdiam diri jika diberi ubat yang bukan-bukan dan kesannya kita yang menanggung. Tolong bekerjasama. Kadang-kadang doktor pakar pun beliau tidak tahulah selok-belok tentang psikologi pesakit dan sebagainya. Memanglah pembelajaran itu menggunakan teori-teori yang dahsyat-dahsyat. Tetapi ingat, pengalaman makan ubat tanggung sendiri. Jadi itu yang saya dapat daripada rumusan sepanjang berada di Hospital Seri Manjung selama hampir lebih kurang 21 jam. Sikit lagi. Jadi saya telah dibenarkan pulang lah. Jadi pada malam ini saya tidaklah ingin bercerita tentang kesihatan. Tapi itulah satu pengalaman. Kita tidak boleh membeli pengalaman. Jika anda ada pengalaman, kongsi-kongsilah bersama saya. Jangan ingat kita hanya nak sembang-sembang duit shilling saja. Jadi pada malam ini seorang rakan kita yang bernama Encik Aman ya alhamdulillah Encik Aman ini sangat setia orangnya saya tak sempat nak buat video beliau tapi beliau bersabar. Jadi Encik Aman Abd Wahab lah jadi terima kasih Encik Aman kerana membekalkan image video duit shilling 1 sen ini. Dikatakan beliau beliau nak memberi saya beberapa keping duit shilling 1973. Jadi kita bincang sedikit lah. Pada tahun 73 dikeluarkan duit shilling 1 sen yang diperbuat daripada tembaga. Jadi kesan daripada tembaga itu anda boleh cek bila guna magnet dia tak melekat. Dan yang nak dibincangkan pada malam ini adalah Encik Aman Abd Wahab ini, beliau sebenarnya nak menjual koleksi duit shilling 1 sen beliau yang mempunyai duit shilling 1 sen yang melekat kepada magnet. Jadi itulah sebenarnya duit shilling yang dibuat daripada campuran tembaga dan juga besi. Apabila ada wujud besi, maka kesan magnet itu boleh berlaku. Wah, fizik sikit lah Jadi bagus syabas kepada Encik Aman jadi duit shilling beliau walaupun tidak begitu kondisinya tidak begitu baru tetapi pada mata kasar kita ada sedikit lah yang disebut sebagai defect. Jadi walaupun begitu yang sebenar-benarnya harga boleh mencecah RM3,600 sekeping yang saya telah divideokan dulu melibatkan seorang lagi rakan pengumpul kita. Sebab itu harga RM3,600 itu sebenarnya disebabkan oleh kondisinya yang begitu cantik. Jadi untuk Cik Aman Abd Wahab, saya perlulah meneliti dahulu duit tuan ini sebab kondisi tuan kondisi duit shilling 1 sen tuan ini ada defect. Defect tu maksudnya telah mengalami sedikit rosak lah sana sini. Jadi anda boleh nampak lah setelah saya besarkan ada titik-titik-titik situ dan juga dia punya bahagian tepi ada sedikit kerosakan yang menyebabkan lekuk-lekuk-lekuk. Inilah keupayaan kita menjana ilmu di samping nak menjana pendapatan. Sebenar-benarnya di Malaysia ini pengumpul-pengumpul duit lama sangat banyak. Tetapi nak dapatkan pembeli, jadi itulah kita tak ada platform yang betul. Jadi kita cubalah
Manalah tahu nanti ada orang kaya yang boleh masuk dalam saya punya YouTube ini, yang berminat untuk melabur lah untuk mewujudkan pusat pengumpulan duit-duit lama. Di mana pengumpul-pengumpul duit shilling lama dan wang kertas lama boleh saling berurusan, berurus niaga. Itulah harapan saya. Tapi suntikan modal sangat besar. Mungkin melibatkan jutaan ringgit Malaysia. Kita berharaplah. Manalah tahu ada orang di luar sana yang berminat, bolehlah buat platform itu. Bukan kita suruh orang kaya itu beli semua duit kita. No. Itulah yang dipanggil sebagai platform. Ada penajaan, ada juga yang menjadi sudi menjadi pelelong dan sebagainya, dan di mana ada kewangan yang kukuh. Dia menjadi institusi ataupun orang tengah lah. Bukan orang tengah yang naikkan harga barang di Malaysia. Kita tak mau macam tu. Untung mau untung lah. Siapa meniaga tak mau untung. Cina meniaga tak ada untung, tak ada untung. Itu jawapan tarak-tarak tu, apa maksud beliau. Sebenarnya meniaga mesti ada untung lah. Jual telur dulu-dulu 20 sen, sekarang sudah 50 sen. Jadi kita pun sudah pastilah. Jadi saudara-saudari yang dihormati sekalian, pada malam ini Encik Aman Abd Wahab telah membekalkan gambar image duit shilling 1970. Yang nak diceritakan pada tahun 1970 duit shilling ini sebenarnya tidak berapa laku walaupun dia melekat. Kita mau tahun 73. Yang mempunyai tembaga dan juga besi. Yang itu yang disebut rare. Jadi kepada Encik Aman, di situlah letaknya perbezaan 73 yang dicari-cari oleh pengumpul duit shilling lama. Tak apa Encik Aman, koleksi tahun 1973 saya akan videokan dalam masa beberapa hari lagi lah. Terima kasih, terima kasih. Dan kepada penonton-penonton YouTube yang dihormati sekalian, di samping kita memperkenalkan duit shilling Encik Aman Abd Wahab ini, saya juga sukalah nak menyatakan bahawa ada lagi satu tahun bagi duit satu sen ini yang menjadi satu orang kata tarikan pencarian, iaitu duit tahun 76, di mana ada dua versi. Sepatutnya tahun 76 semua versi 1 sen adalah mestilah melekat. Tapi kita mau tahun 76 bila kita buat eksperimen dengan menggunakan magnet, permanent magnet. Permanent magnet itu tidak melekat kepada duit shilling 1 sen tahun 76. Apa maksudnya? Adalah kebarangkalian tahun 76 campuran cuprum dengan besi tidak berlaku. Itu yang menghasilkan rare coin. Okay, a little bit tak ada pun. Jadi di situlah rarenya. Sepatutnya tahun 76 semuanya ada campuran tembaga dan besi. Jadi saya harap anda di luar sana boleh dapat idea ini. Jadi inilah yang menjadi satu tarikan. Kegilaan, buruan pengumpul-pengumpul duit shilling lama. Termasuklah saya. Okay, insyaAllah saya akan videokan duit shilling 1 sen 1973 milik Encik Aman Abd Wahab. Kita tengok tahun 70 ini dia tidak begitu laris. Jadi harga yang diletakkan tidaklah boleh tinggi, mungkin dalam area 50 hingga 80 ringgit lah. Jadi Encik Aman dalam penjagaan duit shilling perlulah pastikan bahawa duit shilling kita tidak mengalami defect lagi. Kekalkanlah bentuk dan juga struktur duit shilling kita itu. Itulah pentingnya menyimpan. Menyimpan bukan saja-saja letak dalam kotak, letak di hujung rumah mana-mana, basah, lembab, kering ke, kita tak peduli. Jadi syabas kepada Encik Aman yang berminat kepada channel YouTube saya. Dan cadangan beliau nak menjual semua koleksi beliau. Wah, wah, wah.
bagai semua nak buang ya. So ni bukan Encik Aman nak buang daripada koleksi beliau ya. Mungkin beliau pun ya dah sampai masa ya nak menjual semua ya. Sebab kadang-kadang penjagaan duit shilling ini memerlukan ya maafkan saya, penjagaan teliti. Jadi itulah kesempatan.